Malaysia meneruskan kempen kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah 2016 dengan langkah kanan selepas mengalahkan Jepun 4-3 di Stadium Hoki Azlan Shah Ipoh malam tadi. Malaysia tidak menunggu lama untuk mendahului apabila membuka tirai jaringan seawal minit kedua menerusi ketua pasukan Razi Rahim hasil pukulan sudut penalti. Bagaimanapun, kegembiraan tuan rumah tidak bertahan lama apabila Jepun menyamakan kedudukan juga hasil daripada pukulan sudut penalti yang disempurnakan Kenji Kitazato satu minit kemudian. Razi Rahim kembali meletakkan tuan rumah di depan pada minit ke-11 dan Haziq Samsul pada minit ke-15 menjadikan kedudukan 3-1 sebaik tamat suku pertama perlawanan. Masuk separuh masa kedua, skuad bimbingan Stefan Van Huizen meneruskan kemarahan dengan tambahan jaringan pada minit ke-32 oleh Fitri Sahari. Jentera Jepun bagaimanapun terus mengasap benteng pertahanan Malaysia untuk merapatkan jaringan dan berjaya diperoleh menerusi Shota Yamada pada minit ke-54 dan ke-59 perlawanan. Tamat perlawanan Malaysia 4, Jepun 3. Stephen ketika ditemui selepas perlawanan berkata, pasukan bermula dengan baik namun gagal mengekalkan momentum tersebut terutama pada 5 minit terakhir. So but at the end of the day I'm happy to the performance is good except for the last 5 minutes and I'm happy with the 3 points today and that gives us a good standing. I think knowing that these first 2 games you tell me give me 4 points out of 2 games, I think that be something that was good for us. Sabtu ini Malaysia dijadual menentang Australia manakala Jepun bertemu Kanada.